Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang tuan-tuan dan perempuan yang dikasih sekalian uh, pada hari ini saya akan berkongsi kepada tuan-tuan dan perempuan semua bagaimana menggunakan uh, seksyen 14 uh, bagi mereka yang mendapat arahan isolasi Okey, tutorial ini saya uh, buat untuk membantu sahabat-sahabat dengan akadkan kita yang berada di lapangan terutama mereka yang sedang uh, dalam proses untuk menguruskan data-data pesakit yang ada di dalam kementerian masing-masing dan juga di dalam jabatan masing-masing. So, seperti mana sedia maklum, uh, di negara kita, kita mempunyai satu sistem yang sangat bagus di mana setiap penyakit-penyakit uh, berjangkit sebagai contoh akan dinotifikasi di dalam satu sistem. So, saya ada satu data dummy kat sini. Kalau tuan-tuan dan perempuan boleh lihat, kita ada satu data dummy. Uh, semua maklumat ini adalah maklumat-maklumat dummy sahaja. Uh, saya pun akan sharekan juga maklumat-maklumat dummy ni untuk tujuan uh, rujukan dan latihan tutorial kepada tuan-tuan dan perempuan eh. uh, saya mohon tuan-tuan dan perempuan uh, faham bahawa ini adalah dummy ia tidak ada kena-mengena dengan siapa-siapa uh, sahaja cuma dia uh, adalah satu tutorial yang memberi anda idea uh, bagaimana cara kita nak membuat uh, aktiviti apabila anda ada database eh, cuba bayangkan kat sini kita ada 5 kes sahaja so, kalau perkara sebenar kita mungkin ada 100 kes satu hari 200 kes satu hari dia depend kepada wabak lah yang berlaku di dalam uh, daerah, kawasan ataupun negara negara kita eh. baik uh, ini adalah contoh uh, template template ni pun tuan-tuan dan perempuan boleh uh, download dan gunakan so boleh gantikan dengan logo yang berkenaan nama kementerian yang berkenaan nombor rujukan dan lain-lain Baik, uh, permulaan dia apabila anda download data yang anda ada di dalam e-notice masing-masing nanti terutama kepada PPKP ataupun pegawai yang diberi kuasa ni so cara yang paling penting anda perlu buat beberapa kolom lah di sebelah kanan sekali ni saya akan buat satu kolom tambahan ok, kolom tambahan yang pertama adalah mengenai tarikh eh, tarikh akhir so tarikh akhir ni sangat penting kerana pegawai diberi kuasa dikehendaki untuk Uh, mengira berapa lama uh, seseorang itu akan dikuarantinkan uh, di dalam hospital ataupun dibuat arahan isolasi uh, secara bertulis supaya uh, pesakit yang berkenaan tidak melarikan diri ataupun uh, mempunyai legal basis kenapa dia mesti berada di dalam setting uh, kawasan berkenaan. Eh. Alright, so pertamanya kita mesti ada tarikh mula lah. So, biasanya kita akan refer kepada BG eh BG ni adalah tarikh uh, input notifikasi yang dibuat ha, ni tarikh BG ni eh so apa yang kita akan buat adalah basically kita panggil je data tu tadi so nanti anda dah download uh, e-notice sendiri anda buat BG2 lah dan tarik data berkenaan Okay ni contoh sahaja eh tidak ada kena mengena dengan data asal yang telah diubah sepenuhnya okey kemudian kita akan buat sedikit editing iaitu eh, biasanya saya akan tulis edit ha okey saya akan letak edit saya akan buat sama dengan ambil tarikh berkenaan kita tambahkan dengan 13 sebab kita nak kira pada hari yang berkenaan ni eh. depend pada calculation yang tuan-tuan puan kiralah okey ini perlu rujuk kepada ah uh, penasihat undang-undang ataupun uh, pegawai kesihatan persekitaran kanan ni eh, yang mahir dalam bab undang-undang ni so anda boleh drag dan kadang-kadang uh, bila anda download excel daripada e-notice ni mungkin akan ada error kat sini tapi jangan risau anda boleh highlight kolom ni uh, right click dan pergi kepada format cell eh Uh, pada format sel tuan-tuan dan perempuan ni uh, jangan lupa untuk tuan-tuan dan perempuan setkan dia kepada bentuk uh, date eh? dan date ni kalau boleh kita buat seperti mana negara kita lah ok, uh, negara kita biasanya kita pakai hari, bulan dan juga tahun, Kemudian kita tekan ok so dia akan setting dalam kepala uh, komputer ataupun data set yang berkenaan Okey, kemudian uh, ada satu perkara yang menarik untuk saya share kat sini adalah file rujukan eh? kita tambahkan kat sini file rujukan so file rujukan ni sangat penting kepada pegawai-pegawai yang mempunyai nombor rujukan tertentu supaya anda buat nombor rujukan dengan lebih teratur eh, sistem pun filen masing-masing lah, so katakanlah saya buat hospital saya adalah hospital ABC so penyakit yang berkenaan ni katakanlah uh, penyakit uh, DEF uh, bagi file uh, tarikh pada hari yang berkenaan ni, eh. so katakanlah tarikh hari berkenaan ni adalah 1310 ni contoh sahaja saya tekan slash, so saya akan kopikan lah um, contoh nombor rujukan ni kepada semua data-data saya yang berkenaan kerana ada 100, 100 lah, 1000, 1000 lah kemudian kita akan letak kat sini adalah uh, final final ni sebenarnya bermaksud running number eh sorry, kat sini kita buat run lah run ni bermaksud running number yang kita nak buat eh, so contohnya tuan-tuan puan suka gunakan nombor 01 02 dan lain-lain eh. so untuk mengadakan kosong tu kita perlu tukar format cell ni kepada bentuk teks okay. Ha, so, saya suka buat macam ni. Ha, supaya saya tahulah ini adalah bentuk teks. okey, ha, 03, 04. Okey dan seterusnya. So mungkin juga running number ni tuan-tuan dan -tuan, puan banyak kan. Ha, 100. So tak larat nak buat satu-satu. So tuan-tuan dan -tuan puan mungkin akan gunakan konsep seret eh, highlight dan seret. So dia akan ada running number dan dekat sini kita tulis final. Final ni adalah gabungan antara nombor rujukan dengan running number. Ha, mudahnya pakai Excel ni kita boleh buat formula eh. So ini kita kecilkan sikit dan kita double click kita buat formula. Formula ni dinamakan sebagai cat name. Cat net ni adalah penggabungan antara satu bahan dengan bahan yang lain. Cara dia kita ambil uh, maklumat pada uh, row dan kolom yang berkenaan. Kita buat uh, tanda dan simbol dan ni iaitu shift 7. Kita buat uh, inverted comma. Kemudian kita tak nak ada space. So kalau anda tekan space maka nanti dia akan jarakkan daripada Slash ni So kita Jangan tekan space lah Biar ada rapat uh, Buat lagi satu Inverted comma Dan jangan lupa tekan Shift 7 lagi sekali Ataupun done Dan masukkan Apa yang nak digabungkan So dia akan Bercantum macam tu uh, So anda boleh double click Ataupun seret ke bawah Dia akan buatkan satu um, Nombor running number Yang sangat cantik Untuk anda gunakan Sebagai nombor rujukan uh, Kemudian yang ini Adalah option uh, Mungkin anda nak letakkan Nama pegawai Okay nama pegawai misalnya kata ataupun anda nak letak uh, nombor kad pengenalan pegawai ini terpulanglah mungkin pegawai yang sama ataupun pegawai yang berbeza susah so, tuliskan saja pegawai yang samalah katakanlah ini adalah pegawai ABC nombor kad pengenalan 1234 ni contoh sahaja tak ada masalah eh ok setelah selesai sebenarnya anda boleh gunakan mail merge jadi so, sekejap lagi ni sebenarnya saya nak tunjukkan kepada anda mail merge so dalam video yang saya tunjukkan sebelum ini saya ada ceritakan tentang uh, bagaimana anda nak membuat uh, uh, section 15 iaitu arahan uh, home surveillance order menggunakan kaedah elektronik uh, pasien masukkan maklumat di dalam google form contohnya dan dia akan dapat terus pdf mereka so yang itu digunakan secara robust uh, tetapi yang ini biasanya kita gunakan agak tenang sikit lah sebab data tu kita dah ada dalam e-notice so cuma kita perlu organize supaya data kita ni cantik dan kemas sebelum kita panggil dan masuk ke dalam kita punya mail merge untuk kita produce dan bagi kepada ward untuk rakan-rakan kita di ward seperti rakan-rakan uh, paramedik dan juga medical officer sendiri atau siapa-siapa saja yang ber bertugas di ward untuk bantu untuk dapatkan uh, tanda tangan pesakit so ini dapat mengurangkan kontak antara uh, pegawai kesihatan persekitaran kita dan juga siapa-siapa uh, yang tak berkenaan lah, ataupun nak mengurangkan uh, potensi berlakunya dedahan uh, virus ini kepada uh, healthcare workers okay? so cara dia pertama tuan-tuan dan perempuan mesti mahir menggunakan mail merge so saya akan ajar nanti kejap lagi macam mana buat mail merge tapi asas dia mesti setting dulu anda punya excel so excel ni sebagai contoh sebenarnya dah setting lah yang penting-penting ni seperti yang saya cakap tadi lah tarikh, uh, rujukan um, uh, final dan nama pegawai so untuk memudahkan proses ni sebenarnya anda boleh hide ataupun anda boleh buang eh, Uh, semua maklumat-maklumat yang tak berkenaan uh, Jangan risau pun sebab kalau anda buang pun Anda still boleh uh, download balik daripada e-notice Dia tidak akan hilang So katakanlah dalam kes ni Saya akan uh, buang almost everything lah Yang ada dalam database ni uh, Supaya saya boleh fokus kepada perkara-perkara yang berkaitan sahaja uh, So anda boleh buang lah eh, nanti Okay, so uh, mari kita mulakan kita punya mail merge so cara dia oleh kerana saya menggunakan Macintosh ataupun uh, Apple product so dia agak uh, berbeza sikit dia punya interface daripada sahabat-sahabat yang gunakan Windows tapi basic dia adalah sama pada mailing ni dia akan ada start mail merge dan dekat bawah ni dia akan ada start wizard eh untuk kawan-kawan yang gunakan uh, Windows dia akan ada start wizard dia akan ada step 1 sampai 6 So step 1 anda tekan next Step 2 anda tekan next Step 3 anda tekan next Kemudian anda akan mencari database Atau begitu kita supaya browse Itu adalah pada step yang nombor 3 Kemudian step nombor 4 anda akan write letter Dekat situ, kat sebelah kanan ni nanti akan ada tulis more Anda akan pilih more tu Merujuk kepada bahan yang kita nak tampal atau letakkan di sini Baik, untuk saya punya ni Saya perlu tekan um, Use an existing list Iaitu kita nak panggil data kita so saya akan panggil data kita so dalam kes ni saya panggil data ni lah contoh data infectious disease kita tekan yes so semua data-data ini sebenarnya telah dipanggil dan setelah disedia untuk digunakan kita tekan ok dan biasanya dalam Mac ni dia nak kita kita spesifikkan so tak apa kita check balik kita punya kita punya apa nama ni kita punya Excel ni tadi supaya sel dan kolom kita kita ambil pada range yang berkenaan eh. Okey, so kita ambil daripada A.EH dot dot EH. So kita akan ambil A sampai dot dot EH eh. Okey, so saya tunjukkan semula, select recipient, uh, use an existing list. kita ambil semula desktop kita cari data yang berkenaan kemudian kita tekan yes okey kalau anda gunakan windows dia lain sikit eh a.eh So kepada mereka uh, yang menggunakan Windows, Okay, yang ini kenapa dia Okay, tak apa saya tekan uh, sheet 1 saja. Okay, uh, saya mohon maaf, saya kena tutup dulu yang ini saya perlu save dan tutup. Okay, saya perlu buat semula. Kalau anda yang gunakan Windows, saya ulang balik start start mail merge dekat bawah ni dia ada tulis uh, mail merge wizard. <coughs> ada step nombor satu, nombor dua, nombor tiga. Pada step nombor tiga, anda pergi kepada uh, browse. Anda cari anda punya database. Kemudian step nombor empat, anda tekan next. Anda tulis itu write letter. Anda tekan next. Pada write letter tu, anda perlu pilih lah apa bahan-bahan yang anda nak gunakan. Eh. So, untuk saya punya setting ni, Mac dia akan pakai lain sikit. Kita perlu panggil kita punya data. Sama juga. Uh, lepas tu, kita perlu tekan uh, yes dan kita perlu persetujui lah. Uh, kita punya sheet yang kita nak pakai ni macam ni kita buat as default entire worksheet eh. so uh, cara dia sama macam yang windows tadi kita perlu pergi kepada insert merge field kalau yang tuan-tuan pakai windows tadi dekat sebelah sini dia akan ada tulis more selepas step nombor 3 kita ada step nombor 4 dia panggil sebagai write your letter pada write your letter tu tekan more tekan more tu tadi sama lah macam insert merge field ni kita pilih lah apa yang kita nak So yang pertama ni tadi adalah dipanggil final. Final merujuk kepada nombor rujukan. Dan bagusnya kita buat uh, mail merge ni. Kita kalau tuan-tuan tengok kita boleh ubah eh. Kita boleh ubah kita punya setting uh, style kita contoh saya jadikan dia dalam bentuk uh, bold Kemudian kepada ni kita boleh terus masukkan nama. Lah. So kita pergi balik kepada mailing kita insert field. Kalau anda yang pakai Windows ingat pada step yang nombor 4 mail merge tadi dia ada tulis kat situ more. Cari more ni nama eh nama So dekat sini kita akan cari nama pesakit So kita akan letak nama pesakit So nama pesakit ni sebagai contoh Saya nak buat uh, bola uh, Ataupun italic nak tukarkan dia punya Apa nama ni uh, Font boleh eh tak ada masalah Nak besarkan font nak kecilkan font Tak ada masalah juga Ok saya insert fill lagi yang dipanggil sebagai Dokumen perjalanan pesakit Ok kemudian saya teruskan Nama jagaan ini kalau berkenaan Kalau tak berkenaan boleh abaikan alamat eh alamat kita akan bagi kepada alamat semasa atau kejadian kemudian telefon ha, telefon ni antara benda, -benda yang penting ah ha. ha, doktor negara ha, alamat nombor pesakit nombor pengenalan tarikh onset uh, mana nombor bimbit pekerjaan nombor telefon alamat semasa okey nama pekerjaan ni adalah yang yang sesuai lah mengikut kesesuaian lah eh. kalau ada data tu kita ambil kalau tak ada tak apa uh, biasanya um, biasanya uh, kalau saya lah eh, saya akan ambil lah uh, maklumat pekerjaan ni sebab kalau uh, pesakit ini ada kaitan dengan kerjaya-kerjaya uh, yang mempunyai ramai pendedahan kepada manusia sebagai contoh so ianya amat penting eh untuk kita buat siasatan lah, untuk membantulah Ha, kita punya PPKP ataupun pegawai-pegawai ha, kesihatan di lapangan ha, dalam bidang kesihatan ha, awam kesihatan persekitaran ni untuk buat follow up eh itu memudahkan mereka ha, kita mudahkan mereka insya-Allah Allah, Allah taala pun akan mudahkan kita Ah ha, itu konsep nilah. Okey, kemudian kita akan highlight yang berkenaan untuk saya bulkan Dah siap eh. Okey, kemudian kita akan pergi ke bawah ni bagi menjalankan kuasa di bawah section. Okey. Yang ini sebenarnya ada dua option. Anda boleh panggil data tadi sebab kita dah uh, automatically buat uh, nama pegawai dengan nombor kad pengenalan pegawai Ataupun tuan-tuan dan puan-puan yang memang pegawai yang berkenaan untuk buat uh, this uh, section 4 ni Section 14 ni, anda boleh terus type lah nama anda uh, PPKP U uh, 99 lah contoh uh, uh, ABC, ok, nombor kad pengenalan Anda tu, boleh terus masukkan uh, 1, 2, 3, 4 ni contoh saja. Kemudian kuarantin di hospital pun kita boleh namakan hospital kita lah. Okey, bermula daripada masa. So bermula daripada masa ni adalah of course bermula daripada tarikh input notifikasi selepas so, kita dah tak confirm case ni a uh, masuknya orang ke dalam kita punya uh, hospital maka dia akan dibuat notifikasi ni lah. So yang ini tuan-tuan dan puan-puan boleh uh, boleh rujuk pada pegawai kanan masing-masing lah apa yang sesuai eh. So dalam ni case ni saya letak sebagai tarikh input dan jam ni anda tentukan lah contoh Ha, biasanya dalam ward round kita akan pergi waktu petang. Ha, selepas kita dah tahu uh, patient dah settle down, dah diambil daripada kawasan perumahan dan lain-lain. So tarikh ni adalah yang paling penting merujuk kepada kita punya edit ni tadi. Ha, sebab kita dah edit eh. So edit tu adalah merujuk kepada tarikh uh, yang akan dikira automatically oleh komputer nanti dia akan pilihkan lah. So nama ni kita boleh terus tulis PPKP U99 eh. Ini contoh saja eh. Jangan ada yang uh, ha, terasa hati ataupun rasa pelik lah sahaja-sahaja je ha, nama pegawai dia adalah ABC nama kad pengenalan pegawai adalah 1234 so jawatan adalah PPKP ha, tarikh dan masa so tarikh dan masa yang anda akan keluarkan notis ni so kalau anda ha, bercadang nak dikeluarkan notis ni pada satu standard masa yang sama maka anda akan letak pada satu saat masa yang sama lah so uh, notifikasi ni dibuat pada 13 so mungkin anda akan hantar pada hari esok lah ketika buat walk round eh pada jam mungkin anda buat pada waktu petang lah untuk diberi pada sahabat-sahabat kita yang bertugas di uh, di dalam klinik ataupun di ward masing-masing eh uh, jika tak silap saya eh dekat sini ada lagi satu dipanggil sebagai ward uh, ward ni biasanya jugalah antara hmm um, Perkara yang kita buat lah di hospital kami Di mana kita akan letak ward ni lah untuk memudahkan uh, pengesanan pesakit uh, Kalau tak nanti kita akan suka nak tahu kat mana pesakit ni ada Nak bagi pun susah nanti dokumen yang berkenaan ni eh, Sebab sometimes kita yang buat uh, Tapi yang akan tolong hantar ni adalah kita punya PPK ataupun sahabat-sahabat lain lah Aa, yang akan bantu untuk tolong sampaikan ke workword yang berkenaan. Okey, tanda tangan kita boleh kosongkan. Kat sini juga kita boleh letak tanda tangan digital jika ianya dibenarkan mengikut PKD ataupun arahan semasa. Kemudian nama eh, nama ni merujuk kepada nama pesakit. So, kalau anda malas, anda boleh terus copy je nama pesakit ni dan anda boleh letak terus nama pesakit. Okey. kemudian nombor kad pengenalan pun sama, anda boleh copy je benda ni. Konsep dia sama macam sebelum ini yang saya tunjukkan, cuma kat sini cabaran dia adalah kita tak menggunakan elemen-elemen, apa yang dipanggil sebagai um, automation lah, kat sini kita buat secara manual so tarikh dan masa ni uh, mungkin kita akan letakkan pada satu tarikh dan masa yang uh, yang sama uh, yang sesuai lah eh, tarikh dan masa kita boleh kosongkan lah, sebab nanti patient akan ambil dan tengok tarikh dan masa dia so tarikh dan masa, -masa daftar online ni mungkin tak relevan, tapi basically adalah masa kita buat uh, kerja ni, so contoh saya buat kerja ni adalah pada katakanlah 13 hari bulan 10 malam eh contoh saja eh pada waktu 8.00 pm ni katakanlah saya nak generate nak tunjukkan bahawa kami buat benda ni malam so selepas selesai ni pada mailing ni tadi pada siapa yang pakai Windows dia akan ada next. So anda tekan next dia akan tulis itu preview your letter lepas itu tekan step yang nombor 6 sebelum finish kita tekan finish merge dia akan minta kita dua option sama ada edit individual letters ataupun ada lagi satu lah so basically kita akan kalau saya biasa saya akan pilih kepada edit individuals documents so edit individual documents ni membantu kita untuk memproduce ataupun menghasilkan dokumen tadi so saya pernah cuba hasilkan dokumen ni pada database yang 60,000 70,000 dia agak uh, lambat sikit lah ya depend kepada computer power masing-masing Uh, tapi kalau anda pergi by um, epic week punya minggu, kalau anda pergi kepada basic-basic uh, yang basis seperti harian dan lain-lain, dia mungkin tak membebankan komputer masing-masing, lah. so kita dah siap dokumen kita, uh, okay. so apa yang bagus kat sini sebenarnya dia telah bantu eh, anda semua untuk hasilkan dokumen yang berkenaan, uh, tapi pelik juga eh, kenapa dihasilkan banyak ni lah uh, sampai 59 tapi sebenarnya ada sampai 5 je Uh, tapi percayalah benda ni berlaku disebabkan oleh saya tak delete eh bahan-bahan uh, yang bawah tu tadi. So komputer indirectly dia dah baca semua maklumat-maklumat uh, yang lain lah dekat bawah tu tadi. Uh, yang penting sebenarnya patient 1 sampai patient nombor 5 sahaja. Okey. So ini yang saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan puan. So kita dah dapat lah Ini patient yang pertama kita boleh print, kita boleh review, kita boleh chop, sign, Kemudian ini pun sama kita boleh print chop sign. So dia memudahkan kita untuk membuat urusan-urusan pentadbiran uh, semasa eh dalam memproses dokumentasi-dokumentasi uh, umum. So ia dapat dapat uh, membolehkan anda untuk release uh, anything with regard to the Um, documentation wise eh? so ingat ya eh, tuan-tuan dan puan-puan uh, jika tuan-tuan dan puan mempunyai maklumat yang telah ada dalam digital masing-masing uh, tak perlu anda nak tulis pakai tangan lepas tu nak pakai carbon pula nak buat dua kopi, oh itu agak um, agak membebankan lah oleh yang demikian, kita boleh gunakan maklumat digital yang sedia ada, yang sebenarnya dah ada dalam sistem uh, negara kita ok, sehingga berjumpa lagi uh, jika anda rasa video ini uh, sangat bermanfaat untuk semua So, pastikan anda like, share dan jangan lupa yang paling penting subscribe this channel dan uh, sudi-sudilah untuk anda komen jika ada apa-apa soalan ataupun apa-apa tutorial yang anda kehendaki untuk saya bantu um, dan kita akan jumpa lagi pada video yang akan datang. Sekian, Assalamualaikum, selamat semua, please stay at home dan bye-bye.